Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dalam siri video kali ini. Kali ini cikgu akan terangkan tentang bab 11 tingkatan 4 iaitu gerakan linear. Apa tu gerakan linear? Gerakan linear ialah suatu objek dalam lintasan yang lurus. Siapa ada buku teks, boleh buka buku teks muka surat 226. So, hari ini apa yang cikgu nak cerita ialah beberapa terminologi ataupun istilah yang kita akan gunakan sepanjang kita belajar gerakan linear. So, istilah-istilah ini sangat penting supaya bila istilah ini keluar dalam soalan ataupun bila istilah ini timbul balik, kita dapat kenal pasti istilah itu dengan lebih baik. Boleh ya? Okey, istilah yang pertama, ingat gerakan linear ni bila satu objek bergerak dalam satu garis lurus, maka semua pergerakan objek tersebut kita definisikan sebagai gerakan linear. Okey, apa istilah yang ada dalam ni? Istilah yang pertama ialah jarak. Apa maksud jarak sebenarnya? Jarak ialah jumlah lintasan ataupun panjang jumlah panjang lintasan gerakan sesuatu objek. Bila ada satu objek daripada satu titik ke satu titik, yang saya tulis tepi ya. Bila ada satu objek daripada titik A katalah bergerak ke titik B sini, maka daripada titik A objek tu bergerak ke titik B melalui jalan yang cikgu lukis ni. Jumlah panjang laluan yang dia lalu ni kita namakan sebagai jarak. Boleh? Jumlah panjang yang dia lalu ni kita namakan sebagai jarak. Unit bagi jarak, cikgu tulis ni ya. Unit jarak ya. Unit bagi jarak adalah unit meter. Unit panjang lah. Meter, sentimeter dan sebagainya. Boleh. Okey. Yang kedua. Yang kedua cikgu guna dawat hitam pula. Yang kedua ialah sesaran. Apa tu sesaran? Sesaran ialah jarak lintasan terpendek yang menyambungkan dua lokasi ataupun dua titik pada arah yang tertentu. Katalah kita beli tadi. Sesaran ini ialah jarak yang terpendek. Contoh, daripada A ke B tadi, daripada A ke B yang pink ini ialah laluan yang dia lalu. Itu kita sebut sebagai jarak. Tapi yang dia berhenti dekat B, daripada A ke B, jarak yang paling pendek dia. Kita tak consider dia lalu belah mana, jarak yang paling pendek yang dia boleh sampai ke B, itu kita panggil sebagai sesaran. Itu kita panggil sebagai sesaran. Jarak terpendek. Boleh. Unit bagi sesaran masih lagi meter juga sebab dia masih lagi ukuran bagi panjang. So, dua istilah yang pertama, satu jarak, yang kedua ialah sesaran. Boleh? Jarak ialah jumlah laluan yang dia lalu. Yang kedua, sesaran ialah jarak yang terpendek antara dua titik tersebut. Boleh faham? Okey, jarak terpendek itu perlu ada arah dia lah. Perlu pada arah. Okey, ada soalan? Tak ada soalan. Tak ada soalan, kita pergi ke seterusnya. Seterusnya ialah laju. Seterusnya ialah laju. Apa tu laju pula? Apa tu laju? Laju ialah kadar perubahan jarak. Tadi kita ada jarak, kita ada sesaran. So, apa tu laju? Laju ni ialah kadar perubahan sesaran. Kadar perubahan jarak. Apa kadar perubahan jarak? Kadar perubahan jarak cikgu boleh tulis macam ni. Contoh rumus dia. Ini rumus dia. Laju adalah jarak tadi berapa jauh dia lalu bahagi dengan masa yang dia ambil. Masa yang dia ambil. Jarak yang dia lalu. Kalau daripada titik A ke titik B tadi yang dia lalu panjang tu katalah jarak dia 500 meter. Masa yang dia ambil adalah 10 saat. So kita kata 500 meter bahagi dengan 10 saat. Boleh? Ini ialah laju. Laju. 500 meter bahagi dengan 10 saat. So, kita akan dapat 50 meter per saat. Unit bagi laju adalah meter per saat. Unit bagi laju adalah meter per saat. Itu laju. Boleh? So, kalau laju, dia ada kaitan tadi dengan jarak. Dia ada kaitan dengan jarak. Okey. Ada satu lagi, laju purata. Laju purata ni bila masa dia ni bukan semua sekali kita consider dalam masa perjalanan. Boleh?
Maksudnya dia ada berhenti dan sebagainya. Bila dia ada berhenti dan sebagainya, kita boleh kira dia sebagai laju purata. Jumlah jarak yang dia lalu campur dengan semua jumlah masa yang ada. Itu dapat laju purata. Boleh? Dia sama je dengan laju. Cuma ambil semua jumlah jarak, ambil semua jumlah masa. Kita akan ada laju purata. Boleh faham sampai situ? So, tiga, laju. Okey, kita tengok pula yang keempat. Yang keempat apa? Yang keempat ialah hal laju. Okey, apa tu hal laju? Tadi laju. Tadi laju. Sekarang hal laju. Apa tu hal laju? Hal laju ialah, hal laju pula sesaran bahagi masa. Kalau tadi laju ada kaitan dengan jarak. Sekarang hal laju ada kaitan dengan sesaran. Sesaran bahagi dengan masa. Itu hal laju. So, kalau dia ada sesaran, kita dapat kira dia punya hal laju. Kalau dia ada jarak, kita dapat kira dia punya laju. Sama juga kaedah dia, sesaran bahagi masa. Contoh, kalau sesaran dia lalu tadi adalah 10 meter. 10 meter. Maka, dia punya masa ialah 10 saat. Maka hal laju dia adalah 10 meter per saat. Boleh? Ini adalah hal laju. Unit tetap sama. Unit tetap sama. Cuma kat sini kita akan ada arah dia lah. Contoh arah dia ke timur ataupun ke kanan. Jadi kita tengok latihan dia. Boleh? Itu yang keempat ialah hal laju. Okey, ada soalan? Kalau ada soalan boleh tu type dekat ruang komen ya. Okey, kalau tak ada soalan, kita sambung. Seterusnya ialah pecutan. Yang kelima adalah pecutan. Okey, pecutan ni apa pula? Pecutan ini ialah kadar perubahan hal laju. Kadar perubahan hal laju. Berapa hal laju berubah terhadap masa? Ha, itu ialah pecutan. Berapa hal laju akan berubah terhadap masa. Itu nama dia pecutan. Maksudnya, pecutan ini ialah perubahan hal laju. Perubahan hal laju ni bahagi dengan masa yang diambil. Perubahan hal laju. Bila cikgu sebut perubahan hal laju, mesti ada hal laju yang berubah. Itu kita sebut perubahan hal laju. Boleh? Bila sebut perubahan hal laju dan ada masa yang berubah, maka mesti ada hal laju akhir, mesti ada hal laju awal sebab ada perubahan hal laju. Okey, so kita simbolkan, pecutan kita simbolkan sebagai A, hal laju akhir kita biasanya tulis V, kan? Simbol dia V, tolak dengan hal laju awal, simbol dia U, bahagi dengan masa yang diambil. Kita akan dapat pecutannya. Boleh? Pecutan dia. Kita tengok contoh. Contoh penunggang basikal ini. Hal laju awal dia adalah kosong, dia kata. Hal laju akhir dia adalah 4. Bila dia bergerak tu, dia makin laju. So, dapat 4 hal laju akhir. Dia bergerak daripada kosong sampai ke 4 ini dengan masa 5 saat. So, dia tanya berapa pecutan. So, kita boleh kira lah guna rumus kita ni. Apa V? Hal laju akhir. Hal laju akhir kita adalah 4. Betul. Apa U? U adalah kosong. Hal laju awal dia kosong. So, berapa masa yang dia ambil? 5 saat. So, 4 bahagi 5. Berapa nilai 4 bahagi 5? Boleh tekan kalkulator dapat 0.8 meter per saat per saat. Okey. Yang ini pula adalah unit bagi pecutan. Unit bagi pecutan. Boleh. Okey, so ada 5 istilah. Kita tengok satu contoh. Satu soalan, satu pelajar daripada satu titik. Dia ada satu titik A, sini titik B, sini titik C. Boleh? Dia bergerak daripada sini titik D. Okey, boleh? Dia bergerak daripada A ke B 5 meter, daripada B ke C 10 meter, daripada C ke D 5 meter. Boleh? Okey, dia tanya pertama daripada C ya, macam ni ya. Pertama dia tanya berapa jarak.
Okey, macam mana nak settlekan jarak? Jarak daripada A ke D, dia kata. Jarak daripada A ke D melalui laluan yang dia buat. Maka kita boleh kata jarak dia 5 tambah 10 tambah 5. Betul? So, berapa jarak dia? 10 tambah 10, 20 meter. Betul? Okey, bagus. Dia kata, contoh, untuk dapatkan A sampai ke D, masa yang dia ambil adalah 2 saat. Masa yang dia ambil adalah 2 saat. Oh, cepat dia ni. Per 20 meter tu 2 saat dia ambil. So, dia nanya berapa laju dia. So, kita boleh kira laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Betul? Okey, so berapa jarak dia? Tadi dah kira 20 meter bahagi dengan berapa masa dia? 2 saat. So, 20 bahagi dengan 2. 20 bahagi dengan 2 dapat 10 meter per saat. Itu jawapannya. Ha, kita akan dapat dua jawapan yang macam ni. Jarak dengan laju. Okey. Seterusnya, dia tanya, berapa sasaran dia? Sasaran. Objek ni berapa sasaran dia? Boleh. Sasaran dia kita panggil jarak yang terpendek. Jarak yang terpendek yang ni lah, yang merah saya buat ni. A ke D. So, berapa sasaran dia? 10 meter. Kan? Ikut yang inilah. 10 meter. Boleh? 10 meter. Arah utara lah. Kat atas tu arah utara. Ataupun arah A ke D pun boleh. Boleh? Okey. Sasaran. Kalau dia tanya berapa halaju? Halaju. Halaju, ingat balik rumus dia, sasaran bahagi dengan masa. Kan? Okey, berapa sasaran? Sasaran 10, masa yang diambil masih lagi 2 saat. So, 10 bahagi 2 dapat 5 meter per 5 meter per saat. Ini adalah sasaran. Ini sasaran, bawah tu adalah halaju. Boleh. Sasaran dengan halaju. Okey, satu lagi soalan. Okey, satu lagi soalan. Kita buat satu lagi soalan. Dia kata, satu objek, kan, satu objek bergerak, boleh, bergerak daripada satu titik A ke titik B, objek ini halaju awal dia adalah 20 meter per saat. Halaju akhir dia adalah 50 meter per saat. Dia kata dia ambil bacaan ini, apa ni, perjalanan ini sebanyak 15 saat, dia kata. So, cari pecutan. Cari pecutan bagi objek. So, apa kita kena buat? So, kita kata pecutan, betul? Pecutan sama dengan, cikgu tulis rumus, sama dengan apa? Perubahan halaju bahagi dengan masa yang diambil. So, berapa perubahan halaju? V tolak U bahagi dengan T. V cikgu berapa? V cikgu sini, 50. U cikgu berapa? U cikgu 20. T cikgu berapa? T cikgu 15. So, sambung lagi sama dengan 50 tolak 20 adalah 30 bahagi dengan 15. Dapat 2. Unit apa untuk pecutan? Unit meter per saat per saat. Dia 2 kali. Kalau halaju, meter per saat. Kalau pecutan, meter per saat per saat. Boleh? Okey. Sampai situ dulu untuk kali ini, part yang pertama. Kita nak perkenalkan istilah bagi jarak, sasaran, laju, halaju dan pecutan. Okey, seterusnya boleh cuba buat latihan yang cikgu sediakan kat bawah. Nanti kita jumpa lagi next video. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.